Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah sekali lagi kita dapat bersama Untuk meneruskan kelas terjemah dan tafsir ringkas kita pada hari ini Kita akan sambung ayat seterusnya A'udzubillahiminasyaitonirrojim Bismillahirrahmanirrahim <coughs> Wah dan if ingatlah apabila Qala telah berkata Musa Musa AS Nabi Musa AS Li bagi kaum Kaum Hi-nya Li kaumihi bagi kaumnya Ya huruf nida Wahai Kaumi Wahai kaumku Inna sesungguhnya Kum kamu Inna kum sesungguhnya kamu Zalam tum kamu telah berlaku zalim. Anfusa jiwa anfusakum kepada jiwa kamu atau diri kamu sendiri. B dengan ittikhaz dengan mengambil atau memegang kum bagi kamu bitikhazikum dengan mengambil dengan kamu mengambil atau dengan kamu memegang al-ijlah lembu. Semalam kita bicarakan mereka mengambil lembu sebagai sembahan. Fa maka tubuh maka bertaubatlah kamu semua. Ila ke arah bari. Bari ini yang mem, mencipta kamu atau yang melahirkan kum kamu yang melahirkan kamu. Ada halik, ada bariun. Nanti saya terangkan apa perbezaan halik dengan bariun fa maka uktulu ni ada ada filama ada dammah tapi kerana ada fa dia dah khazaf Faktulu maka bunuhlah anfusakum sama juga di atas tadi jiwa kum anfusakum jiwa kamu atau diri kamu dhalikum dhalisman ni dhalika dhalikum maknanya itu untuk kamu khairun baik lakum la bagi kum kamu la kum bagi kamu Indah di sisi yang inda di sisi atau pada bari barion yang memelihara yang atau yang mem, menciptakan kamu bari sama juga dua kali dia ulang nanti saya terangkan apa makna bari ni fa maka tabah bertaubatlah alaih ke atas kamu maka taubatlah ke atas kamu innahu sesungguhnya dia huwa dia tu Allah Taala wa tawwabu maha penerima taubat ar-rahim yang penyayang okey uh, banyak kita dah belajar mana-mana cuma ada satu dua saja insyaallah saya cek balik Okey, bari Bariun ini maksudnya sama juga macam Khalik. Bariun yang memelihara yang yang melahirkan. Ha, tetapi kalau biasanya Khalik Allah Taala pun punya sifat Khalik yang menciptakan biasanya digunakan untuk semuanya keajaiban alam ini itu Allah Taala ciptakan. Dan kadang-kadang benda-benda musibah pun yang Allah Taala ciptakan itu digunakan perkataan Khalik. Tetapi kalau bari'un selalunya digunakan kepada jenis-jenis arwah. Jenis-jenis ruh-ruh suci, malaikat dan lain-lain. Nabi-nabi utusan Allah Ta'ala digunakan bari'ukum. Jadi barion-barion ini juga ditujukan sifat. Jadi ada di dalam surah khasyar Allah Ta'ala sifat Allah Ta'ala sebenarnya disebutkan. Allahu halikul bari'un. Allah Taala itu yang maha melahirkan khaliq dan bariun pun melahirkan juga. Tapi apa bezanya? Ah bezanya khaliq ini digunakan untuk alam semesta ni dan apa saja semua adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila ada bariun dia beza. Di mana Allah Taala benda yang dilahirkan itu diberikan keistimewaan, diberikan kekuatan untuk kemajuan. Ah itu digunakan bari hukum. Maknanya benda yang kalau Allah Ta'ala ciptakan itu bila terjadi dengan sempurnanya itu dikatakan bari baryon. Hmm? itu bezanya antara khaliq dengan baryon. <coughs> Kemudian tak ada semuanya kita dah belajar. Uh, kalau ada tuan-tuan dan puan-puan yang perkataan yang belum tahu Sila angkat tangan nanti saya terangkan. Tanyakan sekarang sebelum saya teruskan kepada terjemahan dan tafsir ringkas. Ada perkataan yang tak tahu? Ada tak? Okey, saya rasa semua dah tahu. Cuma bariun tadi je saya dah, dah terangkan. Okey. Wa id qala Musa li qaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ijla. Dan ingatlah ketika Nabi Musa alaihissalam berkata kepada kaumnya, wahai kaumku, sungguhnya kamu telah berlaku zalim kepada jiwa kamu sendiri dengan mengambil lembu sebagai sembahan. Fatubu ila bariukum. Maka bertaubatlah kamu kepada Tuhan yang menciptakan kamu. Faktulu anfusakum, maka bunuhlah jiwa kamu sendiri. Zalikum khairul lakum 'inda bariukum Hal ini adalah baik untuk kamu di sisi Tuhan yang telah menciptakan kamu. Fataba alaikum maka bertaubatlah kamu ke atasnya. Innahu huwat tawabur rahim sesungguhnya dia itu Allah Taala itu Maha penerima taubat dan Maha penyayang. Okey. Jadi ayat ini menjelaskan di mana kita dah belajar semalam bahawa Bani Israel ini telah melakukan kesalahan yang besar apabila mereka mengambil lembu sebagai sembahan. Mereka buat lembu statu daripada emas lalu mereka jadikan bentuk lembu lalu mereka jadikan sembahan. Dan apabila kerana mereka ya, mereka menjangkakan mereka rasa Nabi Musa alaihissalam telah mati di dalam hutan dan tidak akan kembali. tetapi bila Nabi Musa AS muncul kembali, barulah mereka sedar bahawa mereka telah melakukan kesilapan. bila mereka dah sedar mereka telah melakukan kesilapan, maka Nabi Musa AS meminta Maaf, mohon ampun di sisi Allah SWT bagi pihak kaumnya. Semalam kita dah belajar bagaimana. Thumma afauna ankum. Allah Ta'ala telah memaafkan mereka semua. Iaitu kesalahan kaum tadi itu secara keseluruhan. Semalam saya dah terangkan ada yang secara sengaja, ada yang tak sengaja tapi mengikut. Ada yang tak ikut tapi hati ikut. Ada yang tak ikut, hati tak ikut tapi mereka lakukan dan sebagainya. Jadi dia ambil secara keseluruhan kesalahan itu kesalahan satu kaum. Iaitu kaum Bani Israel. Jadi tapi setelah kepulangan Nabi Musa alaihissalam. Jadi mereka merasa bersalah dan mereka menyesal. Jadi Nabi Musa AS telah meminta Allah SWT memaafkan kesalahan kaumnya. Dan kemudian Nabi Musa AS sekali lagi mengingatkan kaumnya bahawa apa yang mereka lakukan itu adalah satu perkara yang sangat zalim. Zalim kepada diri mereka sendiri dengan mengambil lembu sebagai persembahan fatubu ila baraykum dan apabila mereka sedar mereka harus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala bukan saja mereka perlu bertaubat bukan saja mereka perlu sedar mereka dah salah tapi mereka perlu bertaubat bertaubat ini kita dah tahu bahawa taubat ini adalah satu perkara kesalahan yang kita lakukan kita sedar kita mengaku kesalahan itu dan kita berjanji tidak akan mengulang lagi kesalahan itu. Dan semoga Allah SWT menutupi kesalahan kita, menghapuskan kesalahan kita, melupakan kesalahan kita dan kita terus merongkak lang mengorak langkah maju lagi ke hadapan kepada Allah Subhanahu wa taala. jadi di sini bila mereka dah sedar Nabi Musa AS mengatakan kepada mereka bertobatlah kepada Tuhan kamu. Tuhan yang telah menciptakan kamu. Jadi seperti yang saya katakan tadi Bariikum Bariikum ini maknanya satu Sifat yang Allah Ta'ala menciptakan sesuatu Itu maka sempurna Mempunyai kemajuan Untuk mencapai kerohanian yang tinggi Jadi ayat ini Menentang Apa yang mereka lakukan Di sini apabila mereka mengambil lembu sebagai sembahan lembu itu tidak mempunyai sifat seperti Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh mencipta tidak boleh berkata-kata dan tidak boleh memberi kemajuan rohani jadi beza lembu yang mereka sembah itu dengan tuhan yang sepatutnya mereka sembah itu jauh sangat beza di sini Allah Taala dah bagi satu pukulan yang hebat kepada mereka Smash untuk mereka Bahawa Tuhan yang mereka perlu sembah Dan mereka perlu kembali dan bertaubat Iaitu yang telah menciptakan mereka Yang akan memberi kemajuan rohani kepada mereka nah, Maka itulah ayat ini Sangat penting Di sini diterangkan tentang taubat Kemudian Tuhan yang Mencipta mereka Yang melahirkan mereka Yang memberikan kesempurnaan kepada diri mereka Kemajuan kerohanian bagi diri mereka. Faktulu anfusakum maka bunuhlah jiwa kamu, diri kamu sendiri. Okey, jadi di sini ada banyak makna. Uktulu ini antara maknanya membunuh juga, antara maknanya juga menghapuskan juga, antara maknanya menjauhkan juga atau menghilangkan juga, sebagaimana. Uh, bahasa Arab kalau orang tu kata qatal uh, tu qatatul khamru bil ma maknanya aku telah menghapuskan arak itu dengan air maknanya dia tidak mau minum arak lagi dia mau minum air saja ha, jadi bukannya air tu boleh dibunuh ha, jadi maknanya dia telah menjauh daripada perkara buruk jadi banyak ahli mufasirin mengatakan faktulu anfusakum banyak ahli mufasirin mentafsirkan ayat ini bahawa iaitu hawa nafsu mereka. Apabila kita dah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, faktulu anfusakum bunuhlah diri kamu, maksudnya bukan bunuh diri. Kita dah bertaubat lepas tu kita kena bunuh diri kita bukan. Maksudnya yang kita bunuh itu adalah hawa nafsu dalam diri kita. Keinginan-keinginan duniawi kita, keinginan-keinginan syahwat kita, kegeduniaan-keduniaan keseronokan duniawi ini itu yang kita harus bunuh. Nah, itu dimasukkan di sini faktulu anfusakum setelah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu taala maka kita perlu juga untuk menghilangkan menjauhkan hawa nafsu kesombongan dan sifat-sifat duniawi yang pada dari kita. Kemudian ayat ini juga bermaksud bahawa orang-orang yang terlampau dalam membuat sembahan uh, lembu tadi dan mereka inilah yang perlu dibunuh. Yang dikatakan faktulah, orang bunuhlah jiwa kamu sendiri. Ini maksudnya di sini iaitu kita bunuh antara Bani Israel tadi yang layak untuk membunuh orang-orang yang tadi yang berlaku zalim tadi iaitu dari kalangan kerabat ni juga. Bukan dari luar. Ha, kalau orang luar yang membunuh mereka, ini fitrat manusia. Kalau berlaku demikian orang luar daripada kabilah mereka, daripada keluarga mereka, bila orang luar yang, bila hukuman itu dijatuhkan, orang lain yang membunuh, mungkin dia akan berdendam kepada orang itu. Ha, ini lumrah. <tuh> Jadi Allah Ta'ala mengajarkan bahawa kesalahan mereka ini yang perlu membunuh mereka iaitu dari kalangan saudara-saudara mereka sendiri atau ahli keluarga mereka sendiri supaya perkara ini tidak merebak menjadi satu permusuhan atau pergaduhan atau perselisihan terjadi antara kabilah sama seperti kita pernah belajar dahulu bagaimana orang munafik <coughs> di Madinah itu pernah mengatakan dia akan menghalau dan menghinakan orang yang paling mulia di Madinah dia akan hina kandang halau dia daripada Madinah. Ha? Abdullah. Kemudian bila perkara ini sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, anak Abdullah sendiri datang berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasulullah, saya sedar bahawa ayah saya sendiri telah berlaku zalim, dia telah berlaku melampau. Izinkanlah saya sendiri yang membunuh ayah saya. Jangan arahkan atau perintahkan orang lain membunuhnya. Kerana kalau orang lain yang membunuhnya, walaupun saya tahu dia bersalah, nanti saya akan menyimpan perasaan dendam kepada orang itu. Jadi maksudnya di sini, bahawa yang perlu melaksanakan hukuman bunuh ini dari kalangan kerabat mereka sendiri atau dari kalangan kabilah mereka sendiri supaya tidak merebak permusuhan itu. Dan pelajarannya di sini supaya orang yang dibunuh itu harus mengambil iktibar dan orang yang melakukan pembunuhan itu pun harus mengambil iktibar. Jadi ayat ini juga dalam Bible pun disebutkan eh saya bacakan bagaimana dalam semalam juga Exodus bab 32 ayat 27 dan 28. And he said to them thus say the Lord God of Israel let every moon, eh, let every man put his sword on his side and go in and out from entrance to entrance throughout the camp and let every man kill his brother every man his companion and every man his neighbor so the son of levi did according to the word of moses and about 3000 men of the people fell that day jadi menurut bible menurut taurat bahawa yang perlu melaksanakan hukuman ini daripada keluarga mereka atau jiran mereka atau daripada sahabat-sahabat mereka. Dan dikatakan seramai 3,000 orang telah digugur pada waktu itu kerana kesalahan membuat sembahan berhala tadi. Inilah Allah Ta'ala menginginkan memerintahkan supaya orang-orang yang berlaku zalim ini yang terlampau berlaku zalim ini mereka perlu dihukum. Mereka perlu dibunuh. Memang Allah Ta'ala maafkan. Dan kalau kalau kita lihat daripada Taurat tadi, yang pertama itu dikatakan hukum bunuh dahulu, kemudian baru dimaafkan kemudian. tetapi dalam Al-Quran, yang pertama iaitu maaf dahulu. Taubah dahulu. Kemudian barulah dihukum bunuh. Iaitu bagi siapa yang melampaui batas. Yang sangat melampau Mereka yang perlu bunuh Jadi perkara yang seperti ini Hampir sama seperti ini Berlaku sewaktu Fatah Mekah Kita lihat bagaimana ketika Rasulullah SAW Dengan 10,000 orang sahabat Yang berjaya menaluk Mekah pada waktu itu Dan Rasulullah SAW mengumumkan Maaf kepada semuanya La tasriba alaikumu yauma. Pada hari ini tidak ada dosa ke atas kamu semua. Maksudnya Rasulullah SAW telah memaafkan semuanya. Tetapi ada beberapa bahagian yang orang yang tidak mau tunduk. Tetap berdegil, tetap berkeras. Mau melawan. Jadi sebahagian kecil orang-orang ini telah dibunuh ketika peristiwa Fatah Mekah walaupun secara amnya secara generalnya kesemuanya telah dimaafkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi kalau yang masih keras masih berdegil masih ingin mengadakan perlawanan mereka semua telah dibunuh jadi di sinilah maksudnya faktulu anfusakum bahawa orang-orang yang tadi yang membuat yang mengajak menghasut Bani Israel untuk menyembah lembu dengan menidakkan Kewujudan, keberadaan Nabi Musa AS, maka Allah Ta'ala memerintahkan mereka ini yang harus dibunuh. Seperti saya katakan tadi dalam Bible, dia katakan lebih kurang, dia katakan 3,000 orang telah dibunuh. Telah gugur pada waktu itu. Tapi menurut uh, tafsir daripada Hazrat Muslimah R.A.H. bahawa jumlah itu tidak munasabah sebenarnya. Sebab apa kalau kita ikut dari segi Uh, sejarah Aturan Urutan Keluarga daripada Bani Israel ini Tak seramai itu Yang berhijrah bersama dengan Nabi Musa AS Hanya ribuan saja. Kemudian kalau tiga ribu ni Jumlah yang sangat banyak Hazrat Muslimud Katakan Mungkin Maksudnya ialah Tiga orang Daripada tiga kabilah Yang berbeza uh, Tiga orang daripada Kabilah yang berbeza Inilah yang telah dibunuh Ha, mungkin kerana uh, kita katakan kalau kita menghidupkan satu nyawa, maknanya kita menghidupkan seribu nyawa. Ataupun kalau kita membunuh satu nyawa, kita telah membunuh seribu nyawa. Ha, jadi, mungkin perkataan ini telah di, di extravagate, telah ditambah-tambah satu menjadi seribu. Okay. Ha, jadi, ini pendapat daripada Hazrat Muslim Al-Talahu dalam kitab Tafsir Kabir, mengatakan jumlahnya Uh, bukan tiga ribu dan kemungkinan besar hanya tiga orang sahaja daripada tiga kabilah yang berbeza. Wa okay. Zalikum khairul akum indabarayukum. Perkara ini adalah baik untuk kamu pada sisi Tuhan kamu. Uh, jadi perlaksanaan tadi bertaubat dengan perlaksanaan hukuman tadi pada sisi Allah subhanahuwataala inilah yang terbaik kerana untuk mereka yang sangat zalim tadi yang melampau tadi memang tidak ada jalan lagi untuk mereka. Kalau maaf boleh itu memang tidak sesuai untuk mereka. Sebab apa sekalipun maaf nanti mereka akan buat lagi atau mereka akan bertambah rosak membawa kerosakan lagi di tengah-tengah masyarakat atau di tengah-tengah jemaah. Jadi berdasarkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala hukuman itu adalah wajar dan ini adalah terbaik untuk kamu di sisi Tuhan yang telah menciptakan kamu. Tuhan yang mahukan kemajuan rohani bagi kamu. Yang kita katakan barikum tadi memberi kemajuan rohani, kemajuan roh kita untuk berkenaan kerohanian, untuk berkenaan dengan kerohanian inilah adalah baik untuk kita. Baik untuk Bani Israel ketika itu mereka membunuh orang-orang yang berlaku zalim, yang masih berdegil, yang masih menegakkan bahawa mereka perlu menyembah lembu-lembu ini orang-orang yang seperti inilah yang telah dibunuh ketika itu fataba alaikum jadi kepada semuanya mereka perlu bertaubat kerana Allah lah tempat kita untuk bertaubat dan apabila kita bertaubat Allah Taala akan memaafkan kita dan akan melupakan dosa-dosa kita yang lalu dan kita akan jadi seperti baru seperti bayi yang baru lahir tidak ada sebarang kotoran tidak ada sebarang kecacatan dan kita akan mulakan satu kehidupan yang baru jadi inilah tempat kita rujuk tempat kita bertaubat iaitu kepada Allah Subhanahu Wa Taala inilah yang dicanang oleh Hazrat Musa alaihissalam kepada kaumnya setelah ini semua dan kembalilah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dialah yang maha berkuasa, maha pengasih dan maha penyayang akan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang akan menutupi segala kesalahan-kesalahan kita. Innahu huwa tawwabur rahim. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu, dia itu Allah Ta'ala sangat penerima taubat dan maha penyayang. Kita dah belajar dalam surah Al-Fatihah bagaimana penyayang dan Allah Ta'ala semuanya. Rahman, Rahim, Kadang-kadang kita tak minta pun Kita dapat tapi rahim ini lebih lagi Kalau kita berusaha Kita akan dapatkan Kalau kita benar-benar bertaubat Allah Ta'ala akan menggunakan sifat rahim kepada kita Segala kesalahan kita Segala kekotoran dalam diri kita Allah Ta'ala akan hapuskan Dan Allah Ta'ala membersihkan jiwa kita Dan menggantikan kita dengan satu roh yang baru Roh yang mahu maju Ruh yang mahu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wataala, ruh yang secara merendah diri, sujud, tunduk kepada Allah Subhanahu Wataala. Ini akan kita dapatkan daripada sifat rahim daripada Allah Subhanahu Wataala setelah kita benar-benar bertaubat. Jadi inilah sarana yang diajarkan oleh Nabi Musa alaihissalam kepada kaumnya setelah mereka melakukan satu kesalahan yang besar yang menyebabkan ada beberapa tiga orang tadi yang telah dibunuh disebabkan kesalahan itu. tetapi malangnya apa yang terjadi kepada Bani Israel, kita akan belajar seterusnya. Mereka memang tidak ambil iktibar daripada semua ini dan mereka ada melakukan beberapa kesalahan yang nanti kita akan belajar. Bagaimana ini ayat seterusnya ini pun, bagaimana mereka melakukan kesalahan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala terhadap para nabinya dan terhadap agamanya. Jadi inilah yang saya dapat sampaikan pada hari ini walaupun satu ayat tapi panjang tadi dan mempunyai banyak pelajaran di dalamnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah